Keadaan banjir di Terengganu kembali reda selepas kesemua mangsa dibenarkan pulang pada Ahad. Cuaca yang cerah sejak awal pagi tadi membolehkan mangsa di daerah Hulu Terengganu dan Dungun beransur pulang ke rumah masing-masing. Pusat pemindahan Kampung Pengkalan Ajal yang menempatkan 64 mangsa menjadi pusat terakhir ditutup pada jam 3 petang tadi. Pagi tadi, seramai 163 mangsa masih ditempatkan di 4 pusat pemindahan melibatkan daerah Hulu Terengganu dan Dungun. Jumaat lalu, lebih 1,000 penduduk di daerah Hulu Terengganu, Kemaman dan Setiu terjejas selepas kediaman mereka mula dinaiki air. Sementara itu, penduduk yang terjejas akibat banjir di Terengganu menyuarakan keluhan mereka apabila terpaksa berpindah kembali ke pusat pemindahan selepas hanya beberapa jam pulang ke rumah. Menurut mereka, situasi itu bukan asing, khususnya kepada penduduk di beberapa kampung di sekitar Hulu Terengganu. Kampung Sekayu ini merupakan kawasan banjir dah. Daripada tahun yang dulu pun, setiap kali tibanya waktu musim tengkujuh, kebanyakan rumah-rumah yang di pinggir sungai lah, kebanyakannya sentiasa berpindah lah. Untuk malam-malam juga, yang ini kali kedua dah penduduk Kampung Sekayu yang terlibat dengan banjir berpindah di tempat pusat pemindahan banjir di Balai Raya Kampung Sekayu. Pada kami tengok makan sampai pagi tu, ingat ke air dah surut tu. Lepas tu rupanya dia naik lagi tu, cepat-cepat pindah, cepat takut gitu lah. Memang kawasan dapur tu memang nak naik air lah tentu lah. Jadi kami cepat-cepat takut kalau tak pindah aku lagi melarat perkataan lah ya. Rumah makcik ni tergelar air. Air sekat betih kata tu yang makcik pindah hari tu. Ni lah pertama kali baru makcik pindah. Baru ni dok lah moga tak tu mana lagi. Hari ni lah baru. Tak jauh lah. 2 tahun, 3 tahun dah ada gitu. 3 kali banjir dah rasa pindahnya.